Apa yang dikatakan sihat itu baik? Apabila sihat itu kita taat pada Allah. So apa yang baik? Ketaatan. Dan Ha. Itu sebab lain kali kalau kita nak cerita pada orang, eh, dia kata, siapa cakap? Ha. Jangan cakap, Dr. Syafiq ni kata. Saya tak kata, Ustaz saya cakap lagi. Ha. Itu satu macam tu kan? Eh? Ha. Ini, saya punya Ustaz cakap macam Saya tak ada, saya Ustaz punya. Saya pernah cerama Saya keluarkan satu fatwa Pasal orang perempuan menghafal Al-Quran kan? Fatwa itu dikeluarkan oleh uh, pun, uh, Imam Nawawi eh? Dia benarkan orang perempuan Yang menghafal Al-Quran Ataupun yang hendak menghafal Al-Quran Boleh baca Al-Quran itu dalam keadaan yuzur Termasuk guru-guru Yang nak mengajar Al-Quran Pun boleh baca Al-Quran itu Ketika dia mengajar dalam keadaan yuzur itu Imam Nawawi punya penangan Siapa itu Imam Nawawi? Uh, Imam Nawawi adalah salah seorang ulama daripada ulama syafi'i okay, Dalam kitab dia Apa nama kitab? Al-Majmuk Dalam kitab dia dipanggil Al-Majmuk Dalam empat perkara yang dilarang kepada wanita okay, Dia sebut bahawa Saya benarkan Wanita dalam keadaan uzur Untuk Terutama yang tak menghafal Quran Ataupun dah menghafal Al-Quran Untuk mula untuk membacanya sebab di bahan, -bahan ini, kalau mereka tak baca mereka akan lupa dan juga saya benarkan juga ha? fatwa dia bagi perempuan yang mengajar ustaz-ustazah ustazah yang mengajar Al-Quran dia boleh mengajar dalam keadaan juzur sebab kalau dia juzur dia tak mengajar murid dia camut dia tak sebut kita macam tu Itu, itu, itu maknanya okay? jadi itu jadi saya sebut benda tu untuk masa itu sebab saya jadi penasihat kerajaan Islam Mereka punya Mak Tafis Jadi kita ada di Mak Tafis dulu Jadi ada budak-budak perempuan -budak ini tanya macam mana Jadi saya Foto step daripada kitab tu Antar kepada mufti itu Mufti dan Islam Okey uh, Tanya pandangan dia Mungkin fatwa Okey Dia kata tak apa kita boleh ikut Okey Dan saya tunjuk surat <laughs> kebenaran fatwa tu sebab apa kenapa penting sebab takut jadi isu dalam masyarakat kan dia kata kita macam-macam orang -macam ajaran sesat dan sebagainya eh? ah, itu sebenarnya yang sebenarnya saya tak perlu tak perlu orang kata apa uh, pandangan masyarakat waktu sebab benda tu dah dikeluarkan fatwa oleh Imam Nawawi cuma saya nak benda tu jadi formaliti je sebab minta surat daripada mufti tu ok masa saya ceramah kat tu, ada orang kat tangan dia kata itu fatwa mufti Selangor Mufti terlalu tak setuju boleh dengan tu. Ha, saya, saya kata itu bukan fatwa mufti. Tanya, itu fatwa Imam Nawawi. Ha, ada ha, yang salah eh? kan? Ini, Ustaz saya cakap macam ni. Ha. ha, ha. Ya. Tak ada. Itu sebab apabila kita nak keluarkan suatu fatwa ataupun kita nak keluarkan suatu konsep, kita perlu rujuk pada al-Quran dan hadis. Ataupun pendapat ulama' yang muhtar Jadi dia kuatlah jadi hari ini kita selalu sekarang ni orang faham baik je apa? Ha, sihat baik tak sihat tak baik. Ada dia kata tak sihat baik je. Siapa yang suka tak sihat itu? Ha. Itu pandangan manusia. Tapi Allah sebut dalam Al-Quran, baik bukan mengikut keadaan. Ha? Baik adalah ketaatan. Hari ini kalau kita sihat, kita taat ta pada Allah, mana tak baik? Tak itu sebab Allah sebut tu Jangan lupa tu Ada perkataan baik ni sampai bila-bila Saya ingat Pada ayat 189 surah Al-Baqarah Ingat kan bila-bila mana ni Nanti Ramah tak terdapat dia tanya Ramah saya nak dalil dia. Dengan dalil dia tadi. Okey. Ingat 189 surah Al-Baqarah. Allah sebut وَلَيْسَنْ بِرُّ بِأَنْ تَعْتُرْ مِيُّ تَنْ مُهُرِهَا وَلَكِنَّ بِرَّ مَنِتَّقَوْا Itu dalam ayat tu. Eh? Jadi, Tuan-tuan makna baik, mak baik maknanya ketaatan. Kalau dalam bahasa Arab kita sebut sebagai at-taqwa. Okey? Compliance. Itu dia panggil baik. Ha? Allah kata bukan baik itu dengan kamu masuki rumah kamu daripada pintu belakang. Itu pada ayat 189 surah Al-Baqarah. Tapi Allah kata walakin al-birra tapi baik itu. Dalam bahasa Arab perkataan baik itu al-birru. Maksudnya al-birru Mani takwa Ada orang yang bertakwa Apalagi nah, lagi dia kena, kena ingat tak? <coughs> Jadi takwa maknanya Compliance Compliance to the rule Dan rule awal swata'ah duduk dalam Al-Quran Mana hari ni kita dalam keadaan baik Kalau kita mengamalkan Al-Quran tu Dengan sungguh-sungguh Ok nah, Itu makna baik Jadi bukan apa yang manusia faham baik. Okay? Nah, Kalau ni ada Yang baik adalah un, Alhamdulillah rugi hari ni Ustaz ha, tak cakap tu Sebab orang beranggapan bahawa Rugi itu tidak baik Tapi hari ni kalau kita berhati Berapa ramai orang yang untung tuan -tuan, eh? Lambat semayang Betul? Eh? Berapa ramai orang yang untung hari ini tuan, tuan -tuan? Tak mengaji Al-Quran eh, Allah sebut dalam Quran Rijanun la tijaratun Itu tujuan kita baca Quran tuan. Tujuan baca Quran tuan -tuan, Bukan nak syuk sendiri tuan -tuan. Tujuan baca Quran tu, ni? Nak perhati apa yang kita buat se sekarang ni Sama tak dengan apa yang Allah suruh Itu sebab hari ni bila kita baca Quran tu Itu sebab kenapa kita kena faham apa kita baca Bukan tujuan baca Al-Quran Nak lakukan dia semata-mata Bukan saya tergantung tu tuan-tuan Sebab tuan dia -tuan, tuan -tuan, baca Quran Lagu tidak Tapi tujuan yang sebenar Kehidupan adalah Nak taat pada Allah Dan nak taat pada Allah tu Kena baca peraturan dia Dan nak baca peraturan tu Kena faham Baru oh, kita tahu kita tak ada dia Tapi akhirnya kita baca, baca, baca Ok Baca Rijalul latul hihim tijalatul Apa lagi? Fa'idah kudiyatul salat ya lalina amanu idha nudiyah bis salat Min yawmin jum'ah Fasau idha dikirillah wa zharul baik Apa Allah Wahai orang beriman Apabila kamu diseru pada hari Jumaat, Eh? Untuk mendirikan solat Bersegera kamu Tapi dia Baca ayat tu Tapi bila orang azan, Dia tengah minum jenur ah, ah, Tengah makan nasi Dan ayat itu bukan Menjurus kepada hari Jumaat saja Ayat itu menjurus kepada Semua solat-solat yang lain. Allah kata Hayy ala solat ah. Mari ber Solat Habis itu Kadang-kadang dia, dia, dengar azan, dia tengah buat kerja dia, dengar azan. Hayya ala salla, apa dia kata? Oh, dia tengok pula. Terkejut, terkejut dia dengar. Maknanya nak jumpa Allah ni dalam keadaan terkejut. Tapi bila Allah panggil terkejut, dia tak azan lah, terkejut lah. Lepas tu dulu lah. Oh, tak apa lah. Dua orang kan empat lah. Tuan-tuan, saya dah cerita benda ni dulu Ah, ambil balik sini Jumpa bos dia panggil mula. Miting air kecil ya? Apa oh, ya, Bos. Kita habis kecil kau lima bos kan? Kampas tengah minggu. Ya. Terakhir sekali ya, Kalau, buah, saya, kan? Kalau bos cakap macam itu. Dia jumpa air sekarang. Bos pukul lima kali minggu. Alah kita. Sebab manusia panggil. Allah panggil manusia buat tak tahu saya. Ha, itu kita nak ambil itu. Tapi hari ini kita kata kita nak taat pada Allah. Okay? Itu sebab hari ini tuan-tuan. Eh? Allah ni banyak bersabar dengan kita. Sebenarnya Kalau Allah nak ambil tiap kita, memang lama lah kita kena. Eh? Ha, atas kita, pelalaian kita tidak nak taat pada dia. cukuplah hari ini kita tak pada baca Quran pun cukup lah. Tuan. Kalau kita tak pada baca Quran. Maksudnya kita jelahat kepada Allah. Okay? Tapi melainkan kalau kita buat pada Allah Dan bersungguh-sungguh untuk pergi belajar balik Baru Allah akan Haa, tuan ya Ingat tuan, kita ingat hari ini kita umur panjang kan Hari itu saya ceramah ke akhir akhir tu Lepas saya ceramah, dia kata Baru saja sahabat saya meninggal saja. Sahabat baik haa, Dia jaga surau satu lagi ke akhir baru saja. Kenapa? Umur dia lima puluh tiga. Balik daripada kerja, naik motor, tiba-tiba lori langgar. Lori terbabat langgar. Nampak? Ada dia sangka tuan, tuan dia akan mati ha. Kalau benda tu boleh berlaku kepada sahabat kita tu, boleh tak berlaku kepada kita? Ha. Tapi masalah kematian semua orang akan mati Eh, ha? tapi yang penting apa? Saya nak tanya kita dah sedia ke mana? Tapi selalunya mindset kita tak fikir macam tu pun tak kan? Mindset kita fikir apa? Nah, hujung tahun ni saya nak bercuti ya? Nah, hujung tahun ni nak bawa keluarga saya ke mana? Kita tak fikir Nampak, nampak tak? kan? Eh? Sebab kita merasakan kita masih lagi ada hari esok Pusa dan sebagainya Itu sebab kita tak bersedia Tanya kita diri kita kalau kita mati sekarang Kita gimana? mana? Nampak? kubur atau bukan sama ada kita pergi ke taman-taman syurga atau kita masuk ke dalam neraka dan tak mungkin kita akan masuk taman syurga kalau kita tak bersungguh-sungguh belajar Quran tak mungkin kan? ha, itu contoh yang semua sebelum keadaan itu datang dan Allah warning manusia bagi amalan cukup banyak pasal benda ini dalam Al-Quran cukup banyak tapi manusia khatar Quran. Tengok orang Ramadhan tak lama lagi Quran. Tapi, tuan-tuan, kita kata Al-Quran, kita tak tahu apa kita baca tuan-tuan. Dan, nah, yang mana rasa-rasa kita dapat manfaat? Kalau kita baca Al-Quran, tapi kita tiada semangat, kesungguhan untuk memahami dia, untuk mempelajari kita, apa manfaatnya kita dapat? Sebab orang kita faham, baca Al quran dapat pahala. Betul tuan-tuan, baca Al quran dapat pahala. Allah bagi pahala pada kita, tapi dengan satu syarat. Kita berazam nak ikut Al-Quran. Nampak? Tapi kalau kita baca, baca cuma alatkan pahala eh? Ha? Year in, year out Day yeah, in, day yeah, out Kita tak ambil pun inisiatif nak faham apa yang kita Baca, rasa-rasa orang nak ambil pahala Tak ada, sebab apa? Sebab kita tak memenuhi kehendak Al-Quran tu Sebab Al-Quran bukan untuk dibaca, Baca semata-mata Tetapi, difahami Sebab objektif kehidupan adalah untuk mengamalkan dia Ha, Itu ha, kita nak ambil tiba Tadi ini disebut sebagai hidayah ya. Banyak orang tahu tuan-tuan ah, Mengaji Quran tu bagus Mengaji bahasa Arab tu bagus dan sebagainya Tapi berapa ramai yang nak mengaji, Tahu pun dia tak cukup Tahu pun dia tak cukup eh? Kalau tuan-tuan tahu makanan tu sedap oh, Makanan tu sedap Biar je ke situ Tuan-tuan dapat rasa se sedap Tadi Begitu tuan-tuan Orang kata pun Baca Quran dapat Baca Quran Dapat faham Betul-betul Tapi syaratnya pun Kita memulai syarat Okey Pergi belajar bahasa Arab Hari ini kalau tuan-tuan baca Tak faham tuan-tuan Okey tak apa Allah masih maafkan lagi Sebab tuan-tuan bahasa Arab Dalam proses belajar Kita akan hanya Diberi maaf oleh Allah Kalau kita dalam proses belajar Kalau tak ada Allah takkan Maafkan kita Sebab kita tahu kita tak buat Apa lagi kita tak tahu Kita tak buat Lagi kena kita sebab apa kita tak nak ambil tahu Tak nak belajar Okey okay. Jadi sama sikit Jadi ada isu yang kedua Allah kata Siapa yang terbaik itu adalah Allah Maha kaya, maha kuat, maha bijaksana Kenapa Allah letak nama di sampai 99 itu? Saya nak tanya Kenapa? Kenapa Allah letak nama di sampai 99 Kita boleh tengok ni pada surah Al-A'raf Pada surah Al-A'raf ayat 200 kata saya cakap Surah yang ke-7 Okey. Yang saya sebut tu Maha Kaya Maha Kuat tu. Surah Al-A'raf surah yang ke-7. Allah sebut ayat tu Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha Itu punya ayat Ayat satu lapang musuh Ayat satu lapang musuh Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha Allah kata Allah lah memiliki nama-nama yang terbaik dan mohonlah kepada aku wahai manusia atas nama tersebut. Kenapa Allah letak dia nama dia sampai sampai sembilan? Sebab nak beritahu manusia, okey, nak beritahu manusia betapa hebatnya Allah. Allah. Allah kata aku maha kaya. Bukan maha kaya, maha pemurah lagi Pada awal, -awal surah Fatihah Allah kita dah, alhamdulillahirabbil alamin. Segala pujian bagi Allah yang memiliki sekalian alam semua alam ini milik Allah bukan itu saja wahai manusia bukan saja aku ni kaya ha? wangiun tapi aku ni al-rahman al-rahim maha murah dan maha kaya kenapa tuan Allah kita? sebab manusia ni suka ma? sebab dia suka kawan dengan kaya betul? dia ha. suka kawan dengan orang yang berkuasa itu ha, yang disebut sebagai network Kabel tu Yang saya cakap juga, kan? Eh, tu kan Itu manusia bersifat Tapi hari ini tuan-tuan Dia suka berkawan dengan Dengan orang Bukan saya kata tak boleh kawan dengan orang je Cuba tuan-tuan bayangkan Kalau ada orang kaya Senang dia tuan-tuan nak kawan Senang kawan -kawan, menaik, ha, berkata, dia nak ha, kawan dengan tuan-tuan Senang Itu saya cerita kan Ah, pasal nama. Okay. Tapi Allah kata, aku bukan kaya saja manusia, maha kaya. Dan nak berkawan dengan aku cukup senang wahai manusia. Kalau baca je Quran tu, faham dia, ikut dia. Kalau maka jadi kawan dapat aku. Dan aku sah bukan sahaja kaya, sangat pemurah lah. Haa, nampak? Jadi Allah nak beritahu manusia, kamu tak nampak wahai manusia segala kehebatan aku. Segala kekuasaan aku. Haa? Eh? Allah tunjukkan kekuasaan di dalam segala yang berlaku di sekeliling kita. Fa Allah, Allah kata inna fi khalqis samawati wal ardh wa ikhtilafil ayat wan nahari laayatil Dalam ciptaan langit bumi silap ganti siang dan malam dia jadi tanda-tanda bukti-bukti tentang kekayaan dan kekuasaan Allah. Tapi orang yang dapat belajar satu saja dia panggil ulul albab. sebab, sebab bagaimana saya cakap itu kita tengok ke sisi apa nama? Kita nampak kehebatan siapa? kehebatan orang Korea sama orang Jepun. Saya rasa juga kan. Eh? Kenapa kita nampak kehebatan orang Korea sama Jepun? Sebab kita tidak dapat nampak. nampak dengan hati kita. Sepatutnya, itu sebab hari ini kita nampak kehebatan orang Korea, orang Jepun, orang Perancis dan sebagainya. Okey, apa dia kak? Itu yang antara antara kita ditampukan di belajar bahasa Jepun tu. Bahasa Korea. Sebab kita nak supaya kita hebat macam orang Jepun. Sebab saya kata kita tak boleh belajar bahasa Korea. Tapi kita sebab kita nampak kehebatan orang Jepun tu so kita nak hantar so nak jadi Jepun sudah. tak? Sedangkan kalau orang Jepun sama orang Korea dia hebat. Eh, tidak ada kita puasa bahawa yang mencipta orang Jepun sama orang Korea tu mesti lagi hebat. So sepatutnya kita kena baik dengan siapa? Yang mencipta orang Jepun sama orang Korea. So nak baik dengan mencipta orang Jepun sama orang Korea tu kena orang Sepatutnya kita kena sungguh Hantar anak, anak kita belajar bahasa Arab dulu Kenapa tak jadi macam tu? Sebab kita tidak dapat pelajaran Daripada apa yang kita lihat. Kita cuma nampak kehebatan manusia Tapi kita tidak nampak kehebatan ha, apa Tapi nak nampak itu kan Kalau kata ulul albab sahaja al Apa ulul albab sahaja itu? Yang sempunya Pintu di hatinya Albab tu pintu Hmm. Siapa yang orang punya pintu di hati Allah Yang akan nampak kebesaran Allah Yang akan motivate dia untuk Bawa dia dan keluarga dia dekat dengan Allah Melalui Al-Quran Orang yang bersungguh-sungguh Belajar Al-Quran saja Allah tutup hati Orang-orang yang Yang tidak belajar Al-Quran Jadi dia tidak akan nampak kehebatan Allah Dia akan nampak kehebatan manusia saja Dan okay? dia akan diperkasih Okey? tidak akan nampak kehebatan Allah Hari ini kalau kita nak nampak kehebatan Allah Kita kena bersungguh-sungguh bawa kita dan anak-anak kita dekat Allah Kalau oh, kita akan nampak kehebatan Allah Dan dekat situ Allah adalah yang maha hebat Baru Allah akan bawa kita jadi manusia yang hebat Okey? Ha, kita berhenti sampai situ dulu Sampai pada telah bawa Milik Allah dan apa yang ada Jadi dua isu kat situ Makna baik adalah compliance Yang kedua yang paling baik adalah Allah dan kita kena bersungguh-sungguh bawa diri kita dekat dengan Allah yang hanya kita boleh dekat kalau kita bersungguh-sungguh dekat dengan Allah itu dia jadi konklusi pada hari ini kena improve you punya reading skill you kena pergi belajar Al Quran tu sungguh-sungguh sampai you pasti yang baca Quran lepas tu you kena improve you punya understanding skill ha, you kena pergi apa belajar bahasa Arab tu dalam Al-Quran Lepas tu, you punya application of what you understood sincerely And pass it to other people Itu you punya KPI Sampai tu bila pun, conclusion ceramah, alas tu uh, okay? Uh, besok bila saya ceramah buat lain besok Topik lain, conclusion pun sama juga Nanti saya akan tanya balik apa yang saya jumpa depan Ingat lagi tidak Okay? Boleh tak hafal conclusion tu Okay? Tapi jangan hafal lagi, kena buat Okay? Uh, eh? Okay, setakat tu Wabila taufiq, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Warahmatullahi wabarakatuh